Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam Alhamdulillahil mustaka wabikal musta'an wa alaikat tuklan Wa la hawla wa la quwwata illa billahi'l-aliyyi'l-azim al amma ba' Yang dikasihi pengurusi majlis Yang berhormat Datuk Haji Ahmad Yunus selaku MP kawasan ini yang saya kasihi Datuk Yahya kepimpinan daerah ini tak lupa nazir masjid barisan saf jawatan kuasanya ashabul fadilah totok imam totok guru Orang-orang besar kawasan ini, datu-datu, datri-datin, muslimin muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah, yang saya kasihi sekalian. Pertama sekali, apabila kita sebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka mungkin kita akan gambarkan sebagai seorang yang baik seorang yang soleh seorang yang pekerti yang amat tinggi dan mungkin itu yang kita gambarkan tapi perkara yang pertama yang suka saya bangkitkan adalah cabaran kita kepada nabi kita ini ialah bagaimana orang-orang yang bukan Islam sebelum daripada ini telah mengaji dan telah mengkaji tentang nabi kita mereka menekuni tentang nabi kita ini dan Allah sebut dalam al-Quranul Karim ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum mereka mengenali nabi Muhammad ini sebagaimana mereka kenal anak-anak mereka dia tahu serba serbi sebab sebab dia mengaji dan mengkaji tentang Nabi Muhammad. Kalau ini yang berlaku, maka bagaimana kita sebagai ummah yang sepatutnya kita kena kenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sungguh-sungguh. Betapa hebatnya kajian mereka tentang Nabi ini, dia bukan sekadar mengenali tapi mereka mempastikan itulah sebenarnya Rasul Yang dijanjikan Allah sebagai Rasul akhir zaman Saya baca satu kisah yang diriwayatkan oleh Al-Imamul Bukhari Di mana dikatakan bahawa Abdullah bin Salam Abdullah bin Salam adalah seorang pendeta dan juga ahli agama Yahudi yang paling alim di kota Madinah. Bila mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang dia kata dia telah pergi menemui Rasulullah. Bila dia pergi dia nak tengok macam mana. Nombor satu sekali bila dia pergi dia tengok muka Nabi dalam jarak yang dekat dia kata araftu annahu laisa biwajhin kazzab. Aku kenal bahawa Muhammad ini rupa macam ni, muka macam ni bukan muka temberang. Muka orang benar. Rasulullah ni dia tak bercakap pun orang tengok dia benar dah. Ini dia. Kemudian katanya selepas daripada itu aku dengar ucapan dia. Mula-mula dia mari mana-mana pemimpin bila dia cakap ucapan sulung tu anggap sebagai dasar yang akan dibentuk. Dia menyatakan ayyuhan nas afshus salam wa atimut taam wasilul arham wasallu bil laili wan nas niyam tadkhulul jannata bisalam. Hai manusia, hendaklah kamu tebarkan salam. Kamu jamu orang makan. Kamu sambung silaturrahim kamu bangkit waktu malam sembahyang saat manusia sedang tidur nescaya kamu berhak masuk syurga Allah dengan sejahtera Abdullah bin Salam bagi nak mengenali Nabi dengan lebih baik lagi dia datang ke Rasulullah SAW lalu dia berkata aku ingin bertanya kepada mu tiga soalan dan tidak mengetahui tiga soalan ini kecuali orang itu adalah nabi soalan yang pertama apakah tanda alamat pertama kiamat soalan yang kedua apakah makanan pertama ahli syurga bila masuk syurga soalan yang keempat soalan yang ketiga kita nak kenal anak lelaki dengan anak perempuan yang duduk dalam kandungan ibu tu macam mana? Nabi jawab, kalau aku jawab macam mana? Nabi jawab yang pertama. Alamat kiamat yang pertama yakni alamat yang besar salah satunya ialah keluarnya api dari satu arah sehingga menghimpungkan manusia di satu tempat api besar dikatakan tempat himpunan di Syam Syria kedua makanan yang pertama yang dimakan oleh manusia apabila masuk syurga adalah hati ikan paus sini tak ada orang seorang pun makan nak temu pepayoh yang ketiga nak kena anak tu lelaki dan perempuan apabila air itu air lelaki lebih banyak daripada wanita maka anak tersebut akan jadi anak lelaki dan jika sekiranya air itu daripada wanita lebih banyak pada lelaki, anak itu anak perempuan. Dalam bahasa kedoktoran sekarang, dia panggil XXXY. Yang ada 23-23 kromosom. Kalau lah XY itu banyak, anak itu perempuan lah. Kalau XX itu banyak, anak itu anak lelaki lah. Tapi bahasa yang Nabi guna iza ma'u arrajul rajuli ala ma'il mar'ah maka anak tu anak lelaki. Baik. Bila jawab macam ini barulah Abdullah bin Salam kata asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu annaka rasulullah. Mana yang saya nak sebut di sini mereka kenal Nabi mereka mengecang betul-betul dan itulah kalau mereka macam tu kita macam mana hampir saban tahun kita sambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maulidnya tapi kadang-kadang nama nabi dan keturunan pun kita tak ingat lagi nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan keturunannya ialah ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Pihir bin Malik bin Nadar bin Ghalib bin Nadar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan 21 lapis sebagaimana yang disebut oleh Al-Imamul Bukhari dan kisahnya atuk-atuk dia ni kita ceritakan dalam buku garis masa hayat Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam Ni hak pertama. Kita kena kenal lagi Nabi kita ini. Bagaimana sikap, sifat dan bentuknya, keadaannya. Kerana bila kita kenal itulah baru kita rasa cinta, kita rasa kasih. Tuan-tuan tengok orang comel atas muka bumi. Orang handsome atas muka bumi. Tuan-tuan akan, akan terpau. Tapi para sahabat bila tengok Nabi pautangnya cukup tinggi, cintanya cukup tinggi, sayangnya cukup tinggi. Hebat Rasulullah Sallam. Dalam satu peristiwa yang cukup hebat. Bila mana selesai tahun 5 Hijrah. Baginda sallallahu alaihi wasallam lebih kurang 1400 orang semuanya menuju ke kota Mekah untuk buat umrah pada tahun 6 Hijrah. Mereka berhenti di satu tempat namanya Hudaybiyah. Nak masuk mereka tak dibenarkan masuk mewakilkan seorang Islam bernama Osman ibn Affan. Jadi ibu juru bicara tiba-tiba dengar rumus berita Osman dibunuh. Nabi marah. Nabi ajak sahabat di bawah pokok Ar-Ridwan buat satu bai'ah janji setia sehidup semati di mana Nabi sanggup mati untuk bela nyawa Sayyidina Uthman. Semua berbai'ah. Termasuk Sayyidina Uthman yang tak ada Nabi guna tangannya ini Uthman aku kepada Nabi. Yang taknya kata setengah seorang namanya Al-Jam yang sembunyi di belakang seko uta. Dia tak mau. Hak lain pakai baik. Ha, dengar macam tu orang Islam semangat. Jadi siapa berita dekat dengan orang kafir Quraish. Dia lepaskan Sena Osman. Dia hantar wakil dia. Wakil dia ni namanya Urwah Ibn Mas'ud As-Sakafiq. Orwah Ibn Mas'ud As-Sakafi ni orang yang hampir sebaya dengan Nabi. Dan dia orang yang dihormati. Dia orang Mekah as saif Bila dia datang, dia duduk kat Nabi. Apa dia buat? Dia bercakap dengan Nabi. Bila dia bercakap ni, Nabi ni ada jangguk. Jangguk panjang, panjang ni. Dia pergi setuh janggut Nabi Dia pegang Dia kalau kat gapak sangat biasa Ni main setuh ni Sahabat Nabi bernama Al-Murirah Ibn Syumbah Tengok Dia ambil dia punya Pedang dia Kot belakang ataupun jenis Senjata dia kot belakang bukan kot depan Dia pergi tetap atas tangan tu Bukan nak suruh luka Jangan Ali. Dia tengok nak marah sama juga dengan Abu Bakar tidak rasa seronok. Dia kata, "Hei Muhammad, ni siapa yang kecau kita ni?" Nabi kata, "Itu anak saudara mu juga." Ada kena mengena dengan waris warah mu juga. Kemudian akhirnya dia pun bercakap, "Orang yang high diplomasi ni dia hebat, tuan-tuan." Dia kata, "Muhammad, kau tak payah seranglah Mekah." Kalau kau serang Mekah ada dua keadaan. Pertama kalau kau kalah, kalau kau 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 serang, kau tak menang. Tak ada orang nak batunya kau. Orang muda pun tak nak batu, semua tak nak batu. Kedua kalau kau serang, kau menang. Sejarah membuktikan kau tak akan dipuji sebab tak ada orang serang dia serang kau ni sendiri. Sepatutnya dia dah cakap gitu yang halau nya kaulah dulu. Rasulullah dengan sahabat ni tapi jenis orang dia tak lupa, dia lupa diri dia lupa macam tu. Nabi ambil wuduk. Depan dia ambil wuduk. Nabi tenang. Nabi tak cakap banyak Nabi ambil wuduk. Dia perhati cara Nabi. Kemudian akhirnya dia balik. Sampai di kampung dia di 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 Madin di Mekah. Ni cara orang orang yang hebat. Depan Nabi dia cakap lain. Belakang Nabi dia cakap lain Cakap dalam bentuk nak suruh Supaya berlaku perdamaian Kita dah provok lagi Dia kata apa Ini saya nak sebut Dia kata Mu tak payah perang lah dengan Muhammad Kena buat perjanjian Dia yang menyebabkan berlaku Melorongkan perjanjian Hudaibiyah Kenapa? Aku tengok pelik lah Muhammad ini Aku tengok Apabila Dia bercakap Semua Khalayak sahabatnya Diam Bila dia arah Berebut nak buat serta-merta Bila dia ambil wudu wudu, faham mana wudu? Ambil air semaya, eh? air jatuh tu Mereka ambil Wah, sapu tangan mereka, muka mereka. Bila dia bersing, bekas macam inguh ke apa sikit tu, benda tu, ambil semua. Orang lain jangan buat itu tuan-tuan. Rasulullah lain. Dia martabak mahkam lain. Lain daripada yang lain. Kami tengok heran. Wallahi. Aku nak bagi tahu kepada kamu. Aku ni. Kata Urwah Ibn Mas'ud As-Sakafi. Aku pernah menghadap maharaja Rom yang dipanggil Kaisar. Aku pernah menghadap maharaja Persia yang dipanggil Kisra. Aku pernah menghadap raja Najashi dan beberapa raja. Wallahi aku tak akan tengok takzimul ashab memuliakan sahabat-sahabat kepada raja mereka sebagaimana memuliakan sahabat Muhammad kepada Muhammad. Wallahi aku tak pernah tengok Kalau kau berani tak tahulah Bila dengar macam itu Maka berlakulah perjanjian Hudaybiyah Dan Urwai bin Mas'ud As-Sakafi akhirnya masuk Islam Tapi lewat Bila masuk Islam, bila Nabi nak ke Pong Taif Dia pergi sama masuk Islam bila Nabi datang ke Madinah dia datang dia minta izin dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk dia gi dakwah orang Taif. Nabi kata tak ayah. Ya tak apa ya Rasulullah saya ni orang baik. Mereka hormat saya. Allah kata tak nanti kamu dibunuh. Tak apa ya Rasulullah. Dia pun pergi. Nabi izin dia pergi. Sampai saja dia dakwah dia kena dipalu, kena pukul, kena ni ni. Waktu subuh dia bangun, dia naik atas sutuh, dia azan. Sedang dia azan, dia dipanah dan dia akhirnya mati syahid. Dia kata alhamdulillah. Allah takdirkan aku mati syahid. Inilah urwah Ibnu Mas'ud As-Saqafi. Nabi dalam satu riwayat dia bila dia cerita Isra' merah, dia cerita temu dengan Nabi ni, Nabi ni, sampai kat Nabi Musa kalau tak silap Kalau nak kenal Nabi Musa ni ataupun Nabi Isa, rupanya samalah seperti Urwah Ibn Mas'ud As-Saqafi Itu maknanya kejelasan Nabi tengok ni betul-betul macam tu Apa makna Daripada kisah yang saya nak sebut tu Macam mana para sahabat cinta dan kasih kepada Nabi Sebab dia kenal Kalau dia tak kenal, dia tak kasih Dia tahu Dan mereka ni bila dah kasih kepada Nabi Mereka ganti dan galang ganti diri mereka Zaid Bukan Zaid bin Sabit Dan bukan Zaid bin Harisah Zaid Dusainah Dusaynah ataupun Dasinah Zaid ni kena tangkap dan diheret ke Mekah lalu dia dihukum dengan cara bunuh kerak sekateh sekateh merecik darah tapi mulutnya sentiasa zikrullah kata orang-orang kafir Quraisy wahai Zaid Munat tak jika sekiranya Muhammad duduk tempatmu sekarang, kamu boleh balik. Kamu boleh balik ke tempat kamu. Apa kata Zaid? Wallahi. Kalau duri nak masuk atas kaki Rasulullah SAW ni, kena kaki Nabi. Sesungguhnya aku rela nyawaku menjadi galang ganti supaya Rasulullah SAW selamat. Akhirnya dia dibunuh. Sehingga kata Abu Sufyan bila tengok kejadian ini dia berkata, "Ma raaitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadah." Aku tak tengok orang kasih kepada Muhammad sebagaimana sahabat-sahabat Nabi cinta dan kasih kepada Muhammad seperti itu. Sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita tengok kenapa Kerana mereka kena Seorang sahabat bernama Amrum Laas Amrum Laas ni orang yang bijak Orang yang hebat Orang pembesar Quraisy. Tapi masuk Islam lewat Dia mengasa kebersalahan yang amat sangat Tapi bila dia masuk Islam Dia pergi ke Rasulullah Nak minta syarat Nabi kata syarat apa pula? Ya Amar. Syaratnya supaya saya tidak diseksa dan tidak dihukum oleh Allah. Nabi kata, adakah kamu tahu? an islam al-Islam ya jubbu ma qablah. Wal-hajju ya jubbu ma qablah. Wal-hijratu ta jubbu ma qablahah. Kamu tahu tak? Islam ni dia menghapuskan dosa sebunganya. Bila orang tu masuk Islam, dosa hak nama dihapuskan. Kulli lazina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qasalah. Dan kamu tahu tak? Keduanya Allah Subhanahu wa taala jadikan haji yang kamu lakukan itu seolah-olah kamu tak lagi berdosa. Disebut man hajja falam yarfus walam yafsuk raja'a kayauma waladathu ummuh. Siapa buat haji tidak melakukan sebarang kefasikan, gosok, kara yang tak baik semua sekali. Dia pulang selesai ibadat haji macam mak baru lahir anak. Anak tu bersih tak ni. Dan hijrah juga menghapuskan dosa. Rekah cerita. Amrul Mula'as ni masa dia nak meninggal. Dia meninggal di Mesir. Amrul Mula'as ni sahabat Nabi yang jadi gabna Mesir. Terutamanya pada zaman Muawiyah bin Abi Sufyan Hamrum Ra'as Anaknya dan beberapa orang mari Tengok dalam Sakaratul Maut Dia tengok keluarga dia Dia paling ke dinding dia menangis Lalu anak dan sahabat ni kata Abah Kenapa Abah susah hati menangis Allah bagi pada abah ni banyak Rasulullah sedang puji abah begini begini dia kata tidak aku cukup takut Aku berada dalam tiga keadaan Keadaan yang pertama keadaan jahiliah kalau masa itulah Allah ambil nyawa aku celaka aku neraka masa tu kafir Kedua aku bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ketiga selepas wafat Nabi ada konflik antara giam giam dia pun sama seorang yang hebat dari segi politiknya dari segi ni ni baik cuma dia cerita aku mengharapkan syafaat Rasulullah dia kata masa aku temu Nabi masuk Islam sebelum daripada itu orang yang paling aku benci di atas muka bumi ni Rasulullah SAW tapi selepas dia aku masuk Islam dan dia dengan sifatnya seperti itu memaafkan semuanya wallahi tidak ada orang yang paling aku suka atas muka bumi melebihi Rasulullah sallallahu Bahkan katanya lagi kalau kamu nak tanya aku macam mana sifat muka Rasulullah sallallahu nescaya aku tak akan dapat sifatkannya. Kenapa? Kerana setiap kali aku berada depan Nabi, mata aku ni tak akan aku tengok kepada Rasulullah kerana rasa kemuliaan, rasa ke kehebatan Rasulullah SAW. Itulah dia perasaan sahabat. Kenapa? Kerana, kerana cinta. Sayyidina Umar ibn Al-Khattab. Dia pergi ke Rasulullah, dia kata, Ya Rasulullah saya kasih kepada diri saya dan orang yang kedua yang saya kasih adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah sallam jawab, tidak sempurna iman ya Umar. Satu riwayat menyatakan wallazi nafsi biyadi la yu'minu ahadukum hatta aku na ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain. Demi jiwaku di tangannya, yakni Allah. Tidak sempurna iman kamu sehingga aku dia lebih kasih daripada ayah dia daripada anak dia daripada diri dia daripada semua manusia. Sayna Uma kata kalau begitu kamulah yang paling aku kasihi. Nabi kata al an ya Umar sekarang baru betul. Maknanya, macam mana Sayna Uma zahirkan rasa kasih kepada nabi direct? Jadi sahabat ni kasih kat Nabi Mahabbatul Rasul Kasih kepada Nabi termasuk dalam iman Bahkan kasih kepada Nabi betul-betul Dengan faham betul-betul ikut Ini termasuk dalam yang dipanggil Halawatul iman Apa makna halawatul iman? Manihnya iman Hadis riwayat Al-Bukhari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Salasum man kunna fihi wajada halawatal iman. Ay yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwa huma. Wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Wa an yakraha an ya'uda fil kufri kama yakrahu an yukzafa fil nar. Ada tiga perkara. Siapa yang mempunyainya pasti dia akan merasa kemanisan iman. Pertama, Allah dan Rasulnya terlebih dia kasih daripada segala-galanya. Kedua, dia kasih pada seseorang tidak semata-mata hanya kerana Allah. Dan yang ketiga dia benci kalau dia dicampakkan dalam api neraka. Sebagaimana dia benci kalau kembali kepada kufur sebagaimana kalau dia dicampakkan ke dalam api. Apa makna ni kasih? Para sahabat radhiyallahu anhu mempamerkan kasih masing-masing ke Rasulullah. Sayyidina Ali radhiyallahu an berkata kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahabba ilaina min walidina wa waladina wan nasi ajmain wa minal mail azib atau kamakan. Satu riwayat wa minal mail barid. Maksudnya demi Allah adalah Rasulullah SAW ini lebih kami kasih daripada diri kami, anak kami, abah kami, manusia semua sekali. Bahkan daripada air sejuk yang diberi pada kita pada musim panas dalam keadaan kita dahaga yang amat. Maknanya di situ sayang dan kasih sahabat kepada Nabi. Macam mana mereka pamerkan kasih. Seorang buta. Sahabat buta Dengar seorang perempuan hina Nabi Apa yang ada jenis pedang Apa yang ada dekat dia tu. Dia rodok orang tu Mati orang tu Dia tak boleh orang hina Nabi Bila mana Abdullah Ibn Ubay Ibn Salul Dia perli kepada Rasulullah SAW Dia kata akan datang satu masa Orang yang hina Akan dikeluarkan daripada kota Madinah Anak dia yang juga nama Abdullah, Abdullah bin Abdullah bin Ubay bin Salu, orang Islam hakiki. Dia tahan. Dia ayah masuk, kalau tak aku bunuhmu. Kat tarik balik. Sehingga berita ni sampai kat Nabi. Nabi kata jangan buat baiklah. Sebab aku tak nak orang kata, Anna Muhammadan yaktulu ashabah. Aku tak nak orang kata Muhammad ni bunuh sahabat dia sendiri. Sedangkan mereka ni memang salah. Allah Subhanahu Taala tengok kerana sayang kepada Rasulullah SAW. Abdullah ibn Abdullah ibn Ubay ibn Salul sanggup berdepan dengan ayahnya sendiri. Dalam perang Uhud. Kisah yang luar biasa berlaku tuan-tuan. Perang Uhud berlaku bulan Syawal tahun 3 Hijrah. Dalam perang Uhud ni walaupun keputusan tidak berpihak kepada Islam kepada umat Islam tapi di situlah Allah zahirkan macam mana cintanya para sahabat kepada Nabi. Seorang sahabat bernama Abu Dujanah. Abu Dujanah ni bila mana serangan orang kafir Quraisy ni kuat sangat bertalu-talu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhir sekali dia buat macam mana? Dia jadikan belakangnya sendiri sebagai benteng dan dada muka Rasulullah berada di antara dadanya dan diselamatkannya. Akhirnya berpuluh liang tikamang panahang kena pada tubuhnya dan dia mati syahid Ini dia Abu Dujana Dia sanggup buat macam itu Kerana apa? Kerana sayang kepada Rasulullah SAW Cinta kepada Nabi Seorang perempuan dia mempunyai abahnya Mempunyai suaminya Mempunyai isdaranya Dan mempunyai anaknya Masa perang tu orang laporkan satu-satu Abah mati Suami mati Sedara mati Anak mati Tapi semuanya itu Dia akan tanya bagaimana Apa yang terjadi kepada Rasulullah SAW Bila jawab Rasulullah ni selamat Dia masih lagi tak puas hati Sehingga bila dia tengok Rasulullah selamat Dia pergi ke jubah Nabi Duduk situ pegang sekejap Dan berkata Ya Rasulullah Apa-apa musibah Selepas daripada kamu Dianggap sebagai jalan Apa makna jalan? Kecil Aku tak kisahlah Mak, ibu, apa ni Abah aku meninggal dunia Suamiku, adikku Dan juga anakku Asalkan Rasulullah SAW selamat Macam mana mereka boleh macam itu Sebab mereka cinta kepada Nabi SAW Seorang sahabat Bagaimana dia pamerkan cinta kepada Nabi sampai dia ni hanya fikir Rasulullah sahaja. Kalau tak silap namanya Sauban, Maula Rasulullah Sallam, bekas hamba. Kadang-kadang Nabi tengok muka dia pucat, kata kenapa ayah Ya ayah Sauban? Ya Rasulullah, saya teringat kat Rasulullah, saya tak bila tak tengok Rasulullah saya rasa sudah susah hati. Tengok senyum suka. Macam kita duk nasyik, duk Tala'al badru alaina Kita sebut Mara'a wajhaka ya saat Siapa yang tengok wajahmu pasti akan merasa gembira. Ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. siapa tahap tu. Lalu akhirnya Nabi tanya kenapa kau sedih? Dia kata ya Rasulullah. Saya ni mikir Mikirnya kalau saya mati Sama ada saya ke neraka Kalau saya ke neraka Waliyahazubillah Saya tak akan bertemu Rasulullah Kedua Kalau saya ke syurga saya rasa saya tak boleh temu Rasulullah sebab Rasulullah mestilah duduk pada tahap yang tinggi. Saya ni apalah sangat. Mesti bawah-bawah. Jadi apa kamu nak? Saya nak tengok saya Rasulullah sebagaimana di dunia di akhirat kelak saya juga boleh bersama. Nabi senyum. Akhirnya Allah turun ayat. Wa man yuti'illah wa ar-rasul fa ulaika allazina an'ama Allah 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin <saos> wa hasuna ulaika rafiqah. Siapa yang mentaati Allah, mentaati Rasulnya Mereka itulah yang akan bersama dengan orang-orang Para Nabi, Siddiqin, Syuhada, orang-orang salih Sampainya, barulah lega Anas Ibn Malik kata Wallahi aku tak rasa apa Melainkan aku dengar satu kalimah Nabi Itulah yang membahagiakan aku Nabi pernah berkata Al-mar'u ma'aman ahab Manusia ni Berdasarkan kepada siapa yang dia kasih Bila dia kasih orang tu InsyaAllah Orang baiklah Maka kalau masuk syurga Dia juga akan bersama dengan orang tu Jadi ini menyebabkan aku kasih Rasulullah SAW Dan aku harap aku akan bersama dengan Rasulullah SAW Perkara macam ini tuan-tuan Kalau kita tengok Pelik sahabat ni dan masing-masing zahirkan dengan cara masing-masing. Daripada sekecil-kecil sahabat. Sebiasa-biasa sahabat. Sampailah sahabat-sahabat utama. Kadang-kadang kita kita dengar nama Rabi'ah ibn Ka'ab al-Aslami. Seorang hamba kepada Rasulullah yang dimerdekakan. Nampak dia sedih. Nabi tanya dia, Wahai sahabatku Sal Minta lah Kamu nak minta tu. Kalau kita minta kuda dua ekor Kuda bakal baik Minta utah lima ekor Boleh Tapi sahabat ni tuan-tuan Apa dia minta Sebab itu saya kata sahabat tak macam kita Dia minta dengan Nabi Satu perkara yang kita sendiri pun tak terlitah Dia kata apa Ni sahabat biasa ni Rabi'ah ibn Kam Ka al Aslami radhiyallahu an. Dia kata ya Rasulullah, uridu murafaqak fil jannah. Aku nak satu je ya Rasulullah. Kalau boleh aku nak sangat aku boleh bersama dengan kamu dalam syurga. Nabi diam. Akhirnya Nabi kata, "Izan fa'inni fa ala nafsika bi kasrati sujud." Kalau inilah yang kamu nak, mungkin kena tolong aku Atas diri kamu Dengan banyakkan sujud kepada Allah Apa makna banyak sujud? Maknanya banyak sembahyang Sembahyang sunat Ini dia Cinta para sahabat Kisah yang paling tragis Kalau kita baca Bagaimana Rasulullah SAW ketika hampir wafat Rasulullah mula sakit selepas balik daripada ziarah di Baqi'. Peristiwa ini berlaku lebih kurang pada 27 atau 28 Safar pada tahun yang ke 11 Hijrah. Balik tu sakit kepala sangat dan Rasulullah gering hampir 12 hari atau 14 hari. Hari terakhir antara sehari dua sebelum Rasulullah wafat. Rasulullah naik atas mimbar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, Siapa di kalangan kamu yang ada aku zaliminya sama ada dari sudut harta atau tindakanku atau cakapanku maka inilah hartaku inilah diriku inilah maruahku kamu boleh kisah ambil patah balik. Sahabat senyap semua. Tiba-tiba seorang sahabat kata, Ya Rasulullah. Rasulullah pernah buat kat saya satu perkara, saya nak balas balik. Mereka tanya apa dia? Dia kata ada masa perang badar tu Ketika kita berbaris Saya ke depan sikit Rasulullah ambil Dia punya tongkat Rodok perut saya Saya nak balas balik hari ni Rasulullah buat apa tuan-tuan Rasulullah panggil Sahabat dia suruh ambil tongkat di rumah tu Bagi kau orang ni Kemudian selepas daripada itu Sayyidina Ali kata Ya Rasulullah biar saya Rasulullah kata tidak Abbas kata Ya Rasulullah biar saya ganti Rasulullah kata tidak aku Maka sahabat pun datang ke depan tuan-tuan Sahabat tu siapa? Ukashah Ibn Mehsan Nabi kata kepada Ukashah, Ya Ukashah. Tidakkah aku doa kepada kamu termasuk dalam tujuh puluh ribu sahabat yang masuk syurga Allah tanpa hisap? Dia kata, ya Ya Rasulullah. Kemudian apa yang berlaku selepas pada itu tuan-tuan? Rasulullah angkat jubah dia, tengok perutnya yang putih. Ukat syah ni dia ambil Dia punya tongkat tu Dia buat dua kali ataupun tiga kali Seolah-olah macam dia nak rodok perut Nabi Tapi akhirnya Dia ambil tongkat tu dia campak Lalu Ukasyah cium perut Nabi Dan dia kata Aku nak Ya Allah Biarlah tubuhku ni adalah orang yang terakhir Yang menyentuh Rasulullah SAW peristiwa ni tuan-tuan menyebabkan sahabat semua menangis. Jadi tuan-tuan nak gambarkan macam mana sahabat kasihkan Nabi, kasih kasih sungguh. Masih hidup dia kasih, Rasulullah wafat pun dia kasih. Dia dia bukan macam kita tuan-tuan. Dia kasih cara kasih yang paling baik Paling sebenar Kasih Abu Bakar kepada Nabi Kasih Umar kepada Nabi Kasih Uthman kepada Nabi Kasih Ali kepada Nabi radhiyallahu anhum Kasih sahabat kepada Rasulullah SAW Jadi kalau kita baca sejarah dia Kita kata Ya Allah Inilah kasih sebenar Kita di mana Abdullah bin Umar dia ada anak Kalau tak silap anaknya nama Bilal Bila mana ada orang perempuan yang selalu masuk masjid Pergi masjid gini-gini Macam kurang sikit jaga ni Dia kata Tak boleh dah Kita kena buat satu undang-undang Perempuan tak payahlah pergi masjid Kerana Nabi SAW bersabda bahawa Salatul mar'ati fi baitiha khairum min salatiha fi masjidiha. Semayang perempuan di rumah dia lebih baik daripada semayang di masjid dia. Tiba-tiba sampai kepada Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar kata, "Mu dengar dak Rasulullah SAW bersabda, "La tamna'u ima Allah masajid Allah." Jangan kamu tegah wanita-wanita pergi ke masjid. Wallahi. Aku tak akan bercakap dengan kamu selama-lamanya. Kerana Rasulullah pun nak bantah. Ini sahabat tuan-tuan. Apa keadaan sekalipun bila Rasulullah kata sami'na wa ta Tapi kita biasa tuan-tuan. Kita tak kenal Rasulullah. Kadang-kadang sunnah dia kita langgar. Yang ini kita sanggah. Yang ini kita kata, kata tak boleh. Yang ini sebab kita, kita. Allah kurniakan sedikit bijak. Tapi banyak kelemahan. Sedangkan Rasulullah. Allah suruh kita ikut. Sudah tentu dia ada kelebihannya. Wama atakumur rasulu wa ma nahakum anhu fantahu. Apa-apa yang Rasulullah SAW suruh yang datang buat. Ambil apa-apa yang dia larang tinggal tengok tuan-tuan. Bila kita faham macam ni kita kata inilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cerita tentang Rasulullah ini luar biasa. Kenapa sahabat sangat kagum kat Nabi? Ikut Nabi sebab tak ada benda dia tidak macam orang lain. Kalau kita nak cakap Nabi ni bagi sedekah, orang lain bagi sedekah tapi Nabi adalah orang yang paling pemurah di kalangan orang paling pemurah. Orang lain beri apa yang ada, Nabi beri apa yang dia tiada. Siapa boleh hutang bagi pihak dia? Orang lain beri apa yang orang tu minta, Nabi beri lebih daripada itu. Hadis saya riwayat Bukhari. Seorang Badui datang masuk Islam. Badui tu kata Ya Rasulullah Bagi akulah sekor kambing Nak buat balik Kapung Buat semelih Nabi tengok selembah kambing Nabi kata kau ambil semua selembah Dia balik Dia sampai kepada kaumnya Dia kata apa Ya kaum aslimu fa inna muhammadan Yu'ti malla yakshal faqah Wahai kaum Kamu semua kena pakat masuk Islam lah kerana PA perangai Muhammad dia beri dia tak takut fakir pun. Ini Rasulullah tuan-tuan, pemurah yang amat sangat. Kata Anas bin Malik radhiyallahu an, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas. Nabi sallallahu alaihi wasallam ini adalah sepemurah-pemurah manusia. Lebih pemurah daripada karihil mursalah daripada angin yang sedang bertiup. Ini Rasulullah SAW. Saya sebut dalam buku Keajaiban Sedekah. Banyak kisah-kisah macam mana Nabi, para sahabat dan sejarah orang-orang yang bersedekah. Nabi SAW dalam hidup dia. Dia Quran, dia bukan baca sahaja. Tapi dia beramah. Kata Aisyah dalam hadis sahih riwayat Bukhari kana khuluquhul Quran adalah akhlaknya Quran. Dia Quran bergerak. Dia kata Imam Syafi'i rahimahullah hadis Nabi ni ada tiga maksud. Pertama mufassiratul Quran, menafsirkan Quran. Yang kedua mubayyinatul Quran, menerangkan dalam apa yang ada dalam Quran. Yang ketiga muqarriratul Quran, mentakrir mengiyakan apa yang ada dalam Quran. Kita sebut bagaimana Quran begitu dekat dengan Rasulullah. SAW. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini terkenal dengan banyak berdoa tu. Kita baca dalam kitab Al-Azkar. Kita tengok dia doa sentiasa. Masa perang dia doa, masa semayang dia doa, masa haji dia doa, masa musafir dia doa, masa balik musafir doa, banyak doa tu tu. Sebab itu kita nak jadi nak ikut Rasul Salam kita kena doa. Saya sebut dalam buku inilah doa tu. Antara perkara yang menarik Rasul Salam ni Orang yang paling hebat jaga masa. Jaga masa. Jaga masa di sini maknanya masa yang sikit dia boleh menghasilkan banyak. Sebab itu orang baca dalam sejarah tamadun kemanusiaan. Daripada Adam AS dan saya yakin sampai kiamat. Tidak ada orang yang sukses pun. Orang yang begitu bahagia. Yang begitu pandai jaga masa lebih pada Rasulullah SAW. Tuan-tuan bayangkan 10 tahun saja duduk di Madinah. Dengan enam tahun pertama dikacau oleh puak-puak Quraish Perang tiga kali Sapa susah ni Tinggal 4 tahun je Ataupun nak masuk lima tahun Tapi dia telah bina satu kekuatan yang luar biasa Satu sistem yang paling lengkap Satu piagam Madinah paling lengkap Ekonomi baik Politik baik Siasah baik Kenegaraan baik, hubungan antarabangsa baik, kekeluargaan baik. Semua adalah perfect yang Allah sebut al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam adima Rasulullah siapa boleh buat macam tu saya sebut dalam buku masa pelihara lah. maknanya kita tengok Rasulullah Salam ni tuan-tuan lelaki -tuan, Makin kita kaji tentang kehidupan dia Makin kita suluh betul-betul Dan kita fahami Ya Allah ini insan pelik Ajaib Yang Allah beri Katakan mati stem Lakarkana fi rasulillahi uswatun hasanah Mengikutlah Rasulullah Rasulullah ini Pada dia menjadi ikutan yang terbaik Boleh ikut semua Kekeluargaan Nabi declare Kita tak berani declare Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Orang yang paling baik di kalangan kamu, orang yang paling baik dengan keluarganya. Siapa berani kata keluarga saya yang saya paling baik? Tak. Kadang-kadang nak mari sini pun bergaduh tadi. Masalah. Dan aku, siapa dia aku Rasulullah lah. Adalah orang yang paling baik dengan keluarga ku. Baitun Nabawi adalah yang unggul. Cerita banyak kalau saya nak cerita. Ini Rasulullah. Sebab itu saya sebut dalam buku Garis Masa Hayat Rasulullah Salam Satu persatu. Kita gambarkan masa, kita gambarkan kehidupan. Sebab bila kita baca, bila kita tekuni Rasulullah ni tak rugi. Baca tuan-tuan. Kita akan menemukan rupa-rupa ini sosok tubuh. Yang orang lain tak akan boleh buat. Awak tengoklah Tok, Tok Wali tara mana pun. Orang kata bapak wali pun tak boleh. Dia bukan macam Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ikut apa-apa memang terbaik. Boleh tengok apa-apa pun. -apa. Dan dia ni penyelesai masalah. Kita ni tak beban. Kadang-kadang masalah pun tak selesai. Sebab itu kita kena baca Rasulullah. Kita kena baca hadis Nabi. Baru ni gegek Riuh hadis 40. Kau ni kata kena tolak, kena tafsir tak betul. Saya sebut dalam buku kami. Hadis 40. Kami jawab. Kat 20 tahun lepas dah. Satu persatu hadis yang ke-8 tu terang. Bila sebut umir tu an, an nas. Mengikut pahaman ahli sunnah wal jamaah macam mana. Bukan Islam lapar darah. Islam rahmah. Wa ma'arsalna ka'illa rahmatan lil'anami. Ada tafsirannya annas tulil ahdi atulil zihni lil ahdi jinsi dan seumpamanya dan maksud yang dikehendaki itu ditafsirkan dengan jelas oleh para ulama cuma masalah kita bila baca secara lapisan zahir sahaja mungkin kita tafsir mengikut cara yang zahir Islam ni tidak tuan-tuan hadis ni kena tengok macam mana tafsiran ni jadi tuan-tuan bila kita baca kita tengok hal Rasulullah ni Setiap tahun kita sambut hal Rasulullah SAW Tapi kita nak satu kelainan Kita nak faham Macam mana sebenarnya Rasulullah SAW ini Sejauh mana dalam hidup kita ni Kita boleh letakkan Rasulullah ni Sebagai panduan hidup kita Tak semestinya hapsa-hapsa Yang itu tak apa Itu biar kepada orang besar-besar Macam peretoh negara Tak apalah Tapi dalam hidup kita Hidup kita macam mana Rasulullah? Rasulullah SAW ini tuan-tuan Bila kita baca Cukuplah Allah sebut Wa innaka la'ala khuluqin azim Sesungguhnya kamu berada pada akhlak yang agung Agungnya akhlak Rasulullah ni Sama ada dulu, kini dan selamanya Tak akan ada orang pun macam dia Alhamdulillah saya buat satu buku Tajuknya Berkenaan dengan orang-orang yang serupa Nabi Serupa Nabi ni ada tiga jenis Ada serupa dari segi akhlak Ada serupa daripada muka-muka Muka dia macam muka Nabi Ada yang serupa dua-dua Akhlak dan rupa Hak-hak jenis serupa akhlak dan muka ni tak ramai Yang ini antaranya Jaafar bin Abi Talib Ya Nabi cakap dengan Ja'far, ya Ja'far asbah ta khalqi wa khuluqi. Kamu ni rupamu sama seperti rupa aku, akhlakmu lebih kurang sama akhlak Dia mati dalam perang Uhud. Anaknya Muhammad ataupun Abdullah sama juga. Itu dari segi rupa. Yang dipanggil ada yang dipanggil Muhammad an-nafsuz zakiyah, ada juga Al Haris ada juga rupa macam rupa Nabi. Kalau dia wasi perempuan juga Fatimah. Fatimah ni rupa macam rupa Nabi, cakap macam, -macam cakap Nabi, memek muka macam memek muka Nabi. Kalau berjalan pun cara macam jalan Nabi. Kata Aisyah radhiyallahu anha kana misyataha misyatu Rasulillah. Seolah-olah cara dia jalan dia tu cara macam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalan. Ini Fatimatuz Zahra radhiyallahu anha. Tapi dalam ramah-ramah tu ada hak orang luar. Ada satu jalur di Basrah namanya Kabis. Dia ni rupa Rasulullah, tapi dia bukan keturunan Rasulullah. Gak benar yang bernama Az-Zubair masa tu kata silap. Tengok macam ni ni, sehingga jadi fitnah seluruh orang. Oi, ada juga rupa macam rupa Rasulullah. Akhir sekali dia beri lapor kepada khalifah. Khalifah pada masa itu Muawiyah bin Abi Sufyan. Muawiyah bin Abi Sufyan ni duduk di mana? Duduk di Syam, Syria. Muawiyah kata bawa ayah masuk. daripada Iraq mari, Basrah mari. Sampai sahaja Muawiyah duduk atas singgah sana ni. Kawan ni pun masuk. Muawiyah tengok sahaja kabis masuk. Terus dia bangun. Terus dia pergi berjalan dekat orang tu. Dia kucuk dahi. Kerana Muawiyah ni hidup sama Nabi. Dia kenal Nabi. Dia penulis wahyu Nabi. Maknanya betul orang tu mengkupu macam Nabi. Dia beri tanah kat orang tu. Suruh duduk gini-gini. Tapi orang tu tak terkenal dengan Alim dah. Tak terkenal dengan sebagai ulama besar tak. Tapi rupa dia rupa macam Nabi. Anas Ibn Malik yang Allah jadi umur panjang. Kalau tengok saja uh, sahabat ni ataupun orang, -orang ni. Habis dia bukan sama sahabat. Dia akan peluk dan dia akan kucuk. Kerana mereka ni akan ingat nostalgia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Jadi siapa tahap tu kemuliaan mereka yang kalau ada kena mengena dengan Nabi, mereka akan muliakan. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya saya nak cakap banyak. Tapi tengok lauk ada nasi ada semua sekali ni. Kata ulama al asyaq Qabla al Makan macam malam sebelum semayang jadi kalau kita lama, lama lagi semayang lambat pula lah jadi mala la yutra jullu barang yang tak boleh dapat semua jangan tinggal semua ambil lah sekadar yang ada sekurang-kurangnya kita cadangkan pada diri kita tahun ni aku nak baca sirah nabi biar tamak betul-betul aku hadam betul-betul aku faham daripada nabi lahir sampai nabi wafat dalam usia tiga tahun empat hari. Mudah-mudahan Allah beri kepada kita manfaat. Aku lukau lihaza wa astagfirullahaladzim alihi wa lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma faqihna fi din wa alim ta'win. Kita doa untuk Palestin juga. Allahumma ya Allah. Unsur ikhwanan al-muslimin fi Palestin. Allahumma ansurhum. Allahumma ansurhum. اللهم انصرهم اللهم فرج عنهم كروبهم يا الله يا الله يا الله يا جبار يا منتقم يا قاضي الحاجات ويا هازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم اللهم عليك بهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب وصلى الله الحمد لله والسلام عليكم ورحمة الله